Sab'atun yazilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluh. Sab'atun yazilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluh. Imamun adil wa syabun nasha'a fi ibadatillah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid idza kharaja minhu hatta ya'uda ilayhi wa rajulani tahabba fillah fajtama'a ala dhalika wa iftaraqa alayhi wa rajulun dzakara Allah khaliyan tafadat 'aynahu wa rajulun da'athu imra'atun dhata mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah rabbal alamin wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Sebelum kita melihat maksud hadis tersebut, juga saya ingin kongsikan surah An-Naml yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma yanfakhu fis-suri fafazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa ma syaa Allah wa kullun atahu dakhirin wa tara al-jibala tahsabuha jamidah wa hiya tamurru marra as-sa'ab sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay' innahu khabirun bima taf'alun. Maksudnya, dan ingatlah hari ditiup sangkakala, lalu terkejutlah gerun gemetar makhluk-makhluk yang ada di langit dan yang ada di bumi, kecuali mereka yang dikehendaki Allah, dan kesemuanya akan datang kepadanya dengan keadaan yang tunduk patuh. Dan engkau lihat gunung ganang, engkau menyangkakannya tetap membeku, padahal ia bergerak dengan cepat seperti bergeraknya awan. Demikianlah perbuatan Allah yang telah membuat tiap-tiap sesuatu dengan serapi-rapi dan sebaik-baiknya. Sesungguhnya ia amat mendalam pengetahuannya akan apa yang kamu lakukan. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, hadis yang kita kongsikan di awal tadi dan juga potongan Al-Quran yang sama-sama kita kongsikan sebentar tadi telah menceritakan kepada kita tentang keadaan yang huru-hara pada hari mahsyar, pada hari kiamat. Sebenarnya ada banyak lagi ayat-ayat Al-Quran menceritakan tentang perihal keadaan situasi yang berlaku pada hari kiamat. Dan ayat yang saya bacakan itu salah satu contoh di antara banyak ayat yang mengisahkannya. Pada waktu itu jugalah gunung ganang. Orang-orang sehinggakan ibu yang menyusukan ataupun menggendong anaknya pun tidak sudah peduli kepada anaknya, kerana saking huru-haranya keadaan pada waktu tersebut. Baik, sesungguhnya pada hari kiamat itu amatlah dahsyat. Keadaannya amat panas. Keadaannya amat terik, sehingga kan matahari sejengkal dari atas kepala di hari tersebut. Kecuali apabila Nabi berkongsi berita gembira. Nabi berkongsi suatu keadaan, suatu tips ataupun kaedah yang kalau kita laksanakan di dunia ini, kalau kita buat kaedah-kaedah tersebut ataupun perbuatan
kekuatan tersebut, Nabi menjamin bahwasanya kita akan mendapat payung, bukan payung emas, payung yang memayungi kita pada hari tidak ada yang boleh menjadikan kita mencari payung yang lain selain payung yang Allah Ta'ala sediakan. Bayangkanlah, matahari hanya sejengkal menggelegak otak kita. Nauzubillah. Sedangkan sekarang ini pun matahari itu tidak tahu berapa puluh ribu kilometer daripada bumi, pun sudah kita tidak tahan. Dia punya kepanasan dan keterikannya itu, terik dan panasnya itu, kita tidak mampu untuk menahannya, atau kita tidak mampu untuk menanggungnya. Balik minum air. Kalau orang kerja di tempat yang terbuka, kan, tempat yang terbuka, dia akan menghabiskan 1 hingga 2 galen air dengan dia bekerja dan juga dalam keadaan panas yang terik. Kalau yang bekerja itu dalam bulan Ramadan, yakin dia tidak akan dapat puasa. Memang dia bilang kerja bagus, tidak dapat tahan, haus. Kalau lapar kami boleh tahan lagi, tapi kalau sudah haus tidak boleh kerja. Itu baru matahari yang beribu kilometer, malah puluhan ribu kilometer dari bumi. Apatah lagi pada hari pembalasan kelak. Baik, kita lihat maksud hadis tersebut. Berapa golongan yang Nabi sebutkan tadi? Berapa golongan yang Nabi jelaskan? Mereka ini akan mendapat payung, mereka ini akan mendapat lindungan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Golongan yang pertama yang Nabi sebut ialah imamun adil. Itu golongan yang paling penting dalam kehidupan kita sehari-hari. Imamun adil. Siapa dia imamun adil? Imam ini ketua ataupun pemimpin. Ketua ataupun pemimpin. Orang yang memimpin solat jamaah juga dinamakan imam. Pengikut-pengikut yang solat di belakangnya dinamakan makmum. Maka imam itu tadi bertanggung jawab memimpin dengan contoh teladan, di mana imam itu tadi mesti memberikan bimbingan. Imam itu tadi mesti melakukannya terlebih dahulu, barulah anak-anak ataupun orang-orang di belakangnya ataupun orang yang dipimpinnya itu dapat mencontohi apa yang dilaksanakan oleh imam sewaktu bersolat itu tadi. Begitu seterusnya, apabila imam itu angkat takbir Allahu Akbar, barulah makmum boleh angkat takbir, dan seterusnya rukun-rukun yang 13 itu. Baik, apabila kita menyentuh pasal imam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ada berpesan dalam surah Al-Baqarah ayat 124 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu 'ahdiz zalimin. Maka maksudnya, dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim itu diuji oleh Tuhannya dengan beberapa kalimah. Maksud kalimah ini adalah suruhan
dan larangan, maka Nabi Ibrahim pun menyempurnakannya. Maka setelah itu Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya aku melantikmu menjadi imam. Yaitu dalam konteks ayat ini, imam itu ialah pemimpin ikutan bagi umat manusia. Nabi Ibrahim pun memohon dengan berkata, ya Tuhanku, jadikanlah juga apa jua kiranya dari keturunanku pemimpin-pemimpin ikutan. Allah berfirman, permohonan diterima, tetapi janjiku ini tidak akan didapati oleh orang-orang yang saleh. Maka ayat seterusnya Allah Ta'ala berfirman lagi, وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ وَكَانُوا لَهَا عَابِدِينَ. Maksudnya, dan kami jadikan ketua-ketua ikutan yang memimpin manusia ke jalan yang benar dengan perintah kami, dan kami wahyukan kepada mereka, yaitu mengerjakan kebaikan. Pertama. Kedua, mendirikan salat. Dan ketiga, serta memberi zakat. Dan mereka pula sentiasa beribadah kepada kami, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik itu imam ataupun pemimpin. Imam khalifah ataupun ketua negara merupakan suatu jawatan bagi menggantikan seorang pemimpin. Ini khalifah dulu apabila Allah Subhanahu wa ta'ala melantik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka itu dinamakan khalifah, pemimpin bagi seluruh umat manusia. Apabila wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi melantik Khulafaur Rasyidin bagi mewarisi ataupun meneruskan urusan pentadbiran negara dengan menggunakan sistem khalifah. Baik. Khalifah yang merupakan pengganti Rasul sallallahu alaihi wasallam ini akan meneruskan, mengurus dan mentadbir negara Islam pada waktu itu. Maka tugas khalifah adalah bertanggung jawab kepada manusia di muka bumi, memimpin manusia di muka bumi berdasarkan wahyu. Berdasarkan wahyu dan syariat Allah yang telah ditetapkan oleh Allah melalui Al-Quran dan juga As-Sunnah. Itu dia punya syarat. Itu adalah cara yang mesti dipatuhi oleh khalifah ataupun oleh pemimpin. Supaya apa? Adanya peraturan-peraturan tersebut. Supaya apa? Adanya garis panduan tersebut yang Allah Subhanahu wa ta'ala gariskan, yang Allah Subhanahu wa ta'ala tetapkan. Untuk apa? Tidak lain dan tidak bukan adalah untuk mensejahterakan dan membahagiakan seluruh umat manusia. Itulah kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala wajibkan, kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala tetapkan sesiapa sahaja yang memerintah dunia ini, sesiapa sahaja yang bakal mentadbir di dunia ini, hendaklah semestinya dia itu menturuti, mentaati ataupun mengambil dan menjadikan Al-Quran
dan as-sunnah sebagai landasan utama di dalam menguruskan pentadbiran negara. Baik, firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Dialog ini adalah dialog Allah Subhanahu wa taala dengan para malaikat. Dan ingatlah ketika Tuhan berfirman kepada malaikat. Apa firman Allah Taala? Sesungguhnya aku hendak menjadikan khalifah di muka bumi. Mereka bertanya, siapa mereka ini? Mereka ini para malaikat bertanya tentang ketetapan Tuhan itu dengan berkata, adakah engkau ya Tuhan kami hendak menjadikan di bumi itu orang yang akan membuat bencana dan menumpahkan darah, berbunuh-bunuhan, padahal kami sentiasa bertasbih dengan memujimu dan mensucikanmu? Maka Tuhan menjawab, sesungguhnya aku mengetahui akan apa yang kamu tidak mengetahuinya. Thumma ja'alnakum khalaif fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Maka setelah ayat itu dalam surah Yunus ayat 14 Allah Ta'ala pun berfirman, kemudian kami jadikan kamu wahai umat Muhammad khalifah di bumi menggantikan mereka yang telah dibinasakan itu, supaya kami melihat apa-apa corak dan bentuk kelakuan yang kamu akan lakukan. Khalifah ini Allah Ta'ala yang lantik. Di awal kejadiannya, yaitu Allah melantik Nabi Muhammad sebagai khalifah. Pemimpin-pemimpin ini yang lain sebagai khalifah, sebagai orang yang bertanggung jawab menguruskan, mentadbir muka bumi ini dengan cara-cara yang tertentu. Tetapi apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala ialah khalifah ataupun pemimpin yang menguruskan kehidupan di dunia ini melalui lunas dan undang-undang yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh, berhukum dengan adil dan hak, sebagai contoh, dan membuat sesuatu keputusan tidak mengikut hawa nafsu. Contoh yang kedua lah. Contoh yang ketiga lagi, tidak melakukan perkara-perkara yang boleh menzalimi sesama manusia. Itu antara contoh-contoh dan dari banyak contoh yang sepatutnya sebagai seorang pemimpin melaksanakannya. Ianya sesuatu yang amat sukar dan amat susah. So, itulah dalam hadis yang awal kita baca tadi, dalam 7 golongan tersebut, golongan yang pertama ialah imamun adil, imam yang adil. Baik, selain dari makna imam itu, makna imam yang disebutkan sebentar tadi, makna imam itu juga membawa kepada Amirul Mukminin ataupun Ulil Amri. Amirul Mukminin ini siapa? Khalifah yang 4 lah. Abu Bakar Siddiq, Umar, Uthman dan Ali. Mereka itu Amirul Mukminin gelarannya. Adapun yang ada pada hari ini
mana-mana kerajaan ataupun pemimpin yang ada pada hari ini, gelaran mereka ialah ulil amri. Ulil amri. Ulil amri ini merupakan suatu jawatan atau kedudukan dalam kepimpinan yang menjalankan tugas dan amanah untuk mentadbir dan mengendalikan urusan dunia sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Rakyat mesti mematuhi apa yang diperintahkan oleh ulil amri itu tadi, selagi ianya tidak bertentangan dengan syariat yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya maksud imam yang mendapat yang disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Adil. Apakah yang dimaksudkan dengan adil? Adil ini tidak berat sebelah dan mengikut kebenaran akal dan syarak dalam memberi balasan. Yang baik dibalas baik, yang jahat dibalas dengan jahat. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Innallaha ni'ma ya'izukum bih. Innallaha kana sami'an basira." Maksudnya, sesungguhnya Allah menyuruh kamu supaya menyerahkan segala jenis amanah kepada ahlinya. Ahlinya, maknanya kalau kita memberi tanggung jawab kepada yang bukan ahlinya, maka urusan itu akan hancur. Urusan itu akan menjadi kalang kabut. Urusan itu akan tidak menjadi. Itu pasal Allah mengingatkan kita agar memberikan sesuatu amanah itu kepada orang atau ahlinya, orang yang mahir dalam bidang tersebut, orang yang mempunyai pengetahuan dalam bidang tersebut. Contohnya mengurus dalam bidang pengurus bank, maka tidak bolehlah dibagi tanggung jawab mengurus bank itu kepada cikgu bahasa Inggris, kan? Nanti dia tidak ada asas-asas pengiraan, tiada asas-asas menguruskan duit ke apa, sebab dia kompleks. Itu contohlah, begitu, dan macam-macam contoh lagi yang lain. Baik. Dan apabila kamu menjalankan hukum di antara manusia, hendaklah kamu menghukum dengan adil. Sesungguhnya Allah dengan suruhannya itu memberi pengajaran yang sebaik-baiknya kepada kamu. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa mendengar lagi sentiasa melihat. Surah An-Nisa ayat 58. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, itu salah satu contoh maksud adil. Keadilan ini amat perlu kepada seseorang pemerintah ataupun imam dan juga orang yang diserahkan tanggung jawab. Firman Allah Ta'ala lagi, "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan." Banyak peringatan yang Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran berkaitan tentang adil. Antaranya itu tadi, "Innallaha ya'muru," sesungguhnya Allah menyuruh berlaku adil dan berbuat kebaikan. Baik. Jadi sekarang macam mana kita sudah dapat maklum maksud imam dan kita sudah tahu maksud adil. Jadi tanggung jawab imam ataupun ulil amri ini ialah memperbaiki masyarakat menggunakan
kuasa yang sebaik-baiknya. Sesuai dengan peringatan daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam, idza du'i'atil amanah fantazir as-sa'ah. Qila ya Rasulullah wa ma arda'uha? Qala idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'ah. Nabi berpesan, apabila amanah itu telah disia-siakan, idza du'i'atil amanah, maka tunggulah kehancurannya. Jadi sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana mensia-siakan amanah itu? Apa maksud mensia-siakan amanah? Rasul menjawab, apabila suatu urusan diserahkan kepada orang yang bukan ahlinya, maka tunggulah saat kehancurannya. Itulah yang dimaksudkannya apabila amanah itu disia-siakan. Contoh lain, untuk menjadi imam solat, contoh. Tadi kita contoh pengurus bank, kan? Kita kena latih jadi pengurus ni orang yang ada latar belakangnya, orang bilang banking lah, ataupun accountant ke. Itu yang mudah kita pahami, kan? Yang ada belajar kira-kira matematik yang tinggi, yang sesuai untuk kita jadikan pengurus bank. Sebab dia khusus, dia punya kemahiran mengira. Ataupun kita latih doktor, kita latih doktor daripada bukan ahlinya. Jadi apabila kita latih doktor daripada bukan ahlinya, maka berlakulah kerosakan, maka berlakulah kacau bilau yang akan menguruskan kerja itu. Maksud saya, doktor tugasnya mungkin membedah. Kalau doktor bedah, kalau doktor gigi kerjanya akan cek gigi orang, baiki giginya ataupun membersihkan gigi. Kalau doktor pesakit umum, badannya dia akan bilang, okey, kalau demam makan ubat Panadol, kalau sakit gaut maka kurangkan makan kacang. Sekarang saya rasa saya pun boleh jadi sudah doktor, sebab balik-balik sudah dengar cerita orang kalau sakit gaut kurangkan makan kacang, kurangkan makan benda yang berasid. Itu secara umumnya lah teorinya itu. Cuma apabila termasuk dalam bidang pengkhususannya, mestilah kita bagi tugas doktor ini kepada orang yang mempelajari dan mendalami ilmu kedoktoran. Jadi kalau kita bagi kepada bukan ahlinya, maka tunggulah kehancurannya. Maka oleh hal demikian, imam adil yang pertama ni, yang mendapat laungan ataupun lindungan daripada Allah Subhanahu wa taala di akhir kelak, adalah imam ataupun pemimpin yang menjalankan tugasnya dan menegakkan peraturan-peraturannya dengan apa? Berlandaskan syariat daripada Allah Subhanahu wa taala, dengan peraturan dan bimbingan yang ditunjukkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barulah tugas kepemimpinan itu berlaku seperti mana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, saya rasa tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, itu baru golongan yang pertama yang mendapat lindungan ataupun payung pada hari
kiamat kelak yang mana pada waktu itu tidak ada payung yang boleh memayungi manusia ataupun manusia pada hari itu melainkan 7 golongan ini tadi. Mudah-mudahan insya-Allah masa-masa yang akan datang di kesempatan yang lain dengan izin Allah kita akan berkongsi lagi bagi golongan yang mendapat janji dari Nabi Muhammad SAW. Siapakah golongan tersebut? InsyaAllah sama-sama kita nantikan.